Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Hari ini saya akan kongsikan dua cara mudah untuk buat wall decor. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Bagi saya, dua cara ni amat mudah sebab kita tak perlukan apa-apa skill pun untuk buat. So, siapa pun boleh buat. Okay, yang pertama kita akan panggil wrap canvas dan yang kedua is uh, textured art. First, I will turn this into this. Untuk projek ni saya gunakan kain sarung sofa ni yang dah lama. Kain ni macam nostalgic lah sikit sebab kain ni pakai untuk sofa my parents punya first house. So kalau you guys ada kain yang dah macam tak fit dia purpose tapi macam sayangnya nak buang. So bolehlah guna untuk projek ni. Ataupun you guys boleh beli je kain apa-apa yang cantik yang sesuai dengan tema rumah masing-masing. So, bila kita dah ada kain, kita perlukan juga board macam ni. Yang ni saya beli dekat kedai Eco, RM2 je satu. Pakai yang ni senang sebab dia dah ada lubang dah siap. Untuk projek kali ni, saya gunakan dua board. Tapi kalau guna satu pun boleh. Or you guys boleh juga beli plywood dekat hardware. Kalau ha, macam tu lagi best sebab kita boleh customisekan size yang kita nak based on space yang kita ada. Okay, cara nak buat dia very simple. Kita just balutkan board yang kita ada ni menggunakan kain fabric tadi. Okay, first thing first, kita kena koyakkan dulu bahagian jahitan dia. Koyakkan je semua bahagian jahitan yang ada. Baru senang sikit kita nak plan yang bahagian mana yang kita boleh gunakan nanti. Untuk yang pakai kain baru ataupun kain yang tak ada jahitan, bolehlah skip step ni. Okay, bila kita dah siap tu, kita ironkan dia sikit. Tengok kain ni dah lama sangat sampai warna dia berubah. Dia from hijau ni, it turn into blue. Nampak kan? Tengok ni. I think this kain is older than me. Okay, next kita ambil board tadi dan kita susun atas kain ni untuk tengok bahagian mana kita nak the pattern to show. And then kita potongkan kain tu dekat bahagian yang kita nak. Make sure kita potong kain tu lebih daripada size yang kita nak Macam saya ni saya buat uh, lebih daripada 2 inci Tapi saya tak accurate pun, saya tak ukur really guna pembaris pun Sebab nanti kita akan lipat and bahagian belakang tu tak nampak pun nanti Okay sebab kan saya guna kain yang agak nipis Kalau saya letakkan directly on the flamingo dia akan nampak gambar flamingo tu So what I'm gonna do is saya ambilkan berapa helai A4 paper And then saya letakkan aja atas macam ni saya gamkan sikit just to cover up the image so that the flamingo tak see through the fabric and then you're gonna need a staple gun Okay staple gun ni kita test dulu eh kita just try tekan sekali and then kita tengok the staple gun lekat betul-betul ke tak and make sure dia tak tembus kat bahagian depan kalau tak you guys boleh juga gunakan hot glue gun Okay, now kita boleh terus tampalkan fabric tu dekat board. Bila dah confirm position fabric tu atas board, dan kita boleh pusingkan dia and start staple dia dari belakang. Okay, kat sini what we need to do is kita kena lipatkan kain dia sikit macam ni untuk kemaskan dia dan juga untuk elakkan benang-benang daripada kain tu tercabut. Bila dah in position macam ni, kita just uh, staplekan dia kat sini kita kena make sure yang kita tarik kain tu tegang-tegang. Nampak tak saiz kiri dan kanan tak sama pun. Tak apa sebab uh, ni bahagian belakang tak nampak pun nanti. Bahagian ni pun sama. Lipat dan staple gankan dia. Okey untuk bahagian bucu ni kita kena lipatkan dia sikit supaya dia tak timbul nanti. And kita kena minimiskan dia punya lipatan tu supaya nanti dia tak tebal sangat yang boleh menyebabkan kita punya painting tak rata bila kita kainkan dia. Yang bahagian atas ni memang pelampau pula panjang dia kan. Sebenarnya mula-mula malas nak potong. Sebenarnya boleh je nak lipat terus panjang macam tu Tapi sebabkan lubang untuk hang kita ada dekat sini So saya potong juga Lagi sekali kita lipat dan setiap legangkan kita nak staplekan kain fabric is kita tarik dia sampai tegang and then kita staplekan hujung-hujung dia dulu lepas tu baru go in between dah, dah siap satu senang sangat kan nak buat kan kalau rajin, you can also give it a personal touch with a simple line art drawing. Just mix up some paint and lukis directly atas canvas tu. Here I'm using paint, tapi kalau nak guna permanent marker, lagi senang. So what I like about this first project is Dia ada banyak sangat range of choice So kita boleh pilih je apa-apa gambar ke colour scheme yang kita nak And then it it's so easy to make And sangat murah Macam apa yang saya ada kat sini It only cost me RM4 Okay now kita boleh start dengan project yang kedua Untuk project ni kita perlukan canvas Kat sini saya gunakan uh, canvas yang nipis Canvas ni saya dah beli lama Actually dia untuk projek lain tapi saya tak jadi buat projek tu so um saya gunakan canvas ni untuk buat projek kali ni kalau ada canvas yang tebal tu lagi sesuai untuk projek kali ni next kita perlukan filler yang macam ni filler ni biasa ada jual dekat hardware yang ni saya beli dekat kedai DIY untuk projek rak kasut saya yang dulu so lebih daripada kegunaan untuk projek tu saya guna untuk projek kali ni untuk tengok video tu saya akan masukkan link dekat description Filler ni kegunaan dia adalah untuk fillkan dinding ataupun kayu. Tapi kali ni kita nak paint menggunakan filler ni. Okay, kita boleh start dengan sediakan dia punya canvas ni. Buka plastik. Ini saiz canvas saya ya. And then cara dia kita just sapukan filler tu dekat seluruh permukaan canvas. Okey, apa yang saya buat kat sini, saya ratakan seluruh kawasan canvas ni dengan filler tu se senipis mungkin. Okey, saya buat macam ni sebab saya nak cover texture canvas ni sebab canvas ni uh, texture dia very visible. Lepas tu saya nak sekatkan color dia dengan uh, texture yang akan kita buat menggunakan filler ni nanti. Uh, yang penting filler tu kena cover all the surface of the canvas. Okey, bila kita dah ratakan uh, filler tu dekat hole Uh, surface of the canvas dan kita ambil big chunk of the filler kita letakkan dekat atas canvas tu, tebal-tebal uh, so apa yang kita nak kat sini is kita nak ada texture of the filler dekat atas canvas tu texture tu yang akan membuatkan akan menjadikan dia punya art lah kalau ada unwanted particles yang macam warna hitam ke warna lain tu uh, kita keluarkan lah siap-siap sebab nanti dia akan nampak dan kita tak nak macam tu. Just continue je buat macam tu. Uh, lagi banyak texture yang kita dapat, lagi cantik. Texture tu akan menghasilkan dia punya art. Kita letakkan randomly. Tapi kita letak tebal-tebal. Bagi um, filler tu tebal dekat atas canvas. Make sure kita buat tu scattered all over eh. Jangan um, dekat satu bahagian tu banyak texture. Satu bahagian tak banyak. Uh. So kita nak uh, bagi sekata the whole canvas. Okay, let me show you eh. The trick is kita tak ada tekan kuat sangat. Kalau kita tekan kuat sangat dia tak jadi. Ini light je. Eh. Nampak tak banyak tekstur dia. Also jangan lupa pusing-pusingkan board untuk dapatkan tekstur direction yang pelbagai. Okey, bila saya dah buat random the whole canvas, saya akan Fokus je satu bahagian, satu bahagian Saya akan buat the uh, Smaller texture lah Macam ni Nampak kan kat sini Saya buat small section at the time uh, Macam sikit-sikit-sikit Untuk penuh, uh, to fill the gap Kalau ada yang Tak sekata ke, tak cantik ke, tak jadi ke uh, Kita just uh, scrape it out And then kita reapply Senang kan? So bahagian yang tak jadi tu Kita boleh betulkan dia boleh buat macam tu sebab uh, filler ni dia ambil masa sikit untuk nak dry. So sebelum dia dry tu kita ada masa lagi lah untuk nak betulkan yang mana yang kita tak puas hati. So bila rasa canvas tu macam dah penuh, kira dah siap lah tu. Honestly this one turn out better than what I expected. Memang cantik sangat especially kalau kita tengok dekat-dekat. Bukanlah nak puji hasil kerja sendiri. Tapi serious way, yang ni cantik gila. Korang kena try. so sebabkan saya guna barang yang saya dah ada technically it cost me 0 ringgit to make this project. Okay untuk second project pula um the first thing is bila dia dah kering it's a bit dry and dia punya flake tu residue tu dia akan pecah-pecah and boleh bertaburan. So I would suggest for you to have a spray finishing spray, beli finishing spray and then spray all over so that dia punya uh, material tu boleh lekat on that canvas. I don't have it now. So saya tak buat for the second project. Bagi saya lagi sesuai if you have a colored wall. Sebab dia warna putih dan dia tak nampak sangat on white wall. Tapi kalau still nak letak dekat white wall, I would suggest you to have a frame. Uh, and then lagi satu, I would suggest dia untuk tam letak dia dekat dengan lighting. Sebab the lighting hits the texture dia akan create shadow dan shadow tu yang akan nampak uh and for me dia tak berapa sesuai untuk uh, large room sebab bila kita terlampau jauh daripada dia oof. untuk nampak dia punya texture saying that be better bila kita letak dekat tempat yang um kecil mm. sempit contohnya macam hallway ke kan kan dia punya texture tu bila dekat baru nampak bila jauh macam ni tak nampak kan tapi seriously yang ni kalau Tengok depan-depan memang nampak nice, memang cantik lah. Tapi kalau dalam kamera ni, it doesn't show the true beauty je. Wah, gitu. Okay, I think that's all for today. I hope you enjoy my video. And I hope this video can give you an inspiration. Uh, if you already have tried this uh, tutorial, you can share it in the comment section below. Tell me what's your opinion about it. If you haven't yet subscribe to my video, please do so. Tekan button subscribe sekarang. And jangan lupa tekan bell button so that you will get the notice whenever I upload any videos well, thank you for watching see you in my next